wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah dan dapat sama-sama kita berada di Masjid Haji Muhammad Saleh. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan mereka yang sentiasa melakukan ibadah dan juga gemar dalam perkara yang berkaitan tentang kebaikan dan juga amalan-amalan soleh, insya-Allah. Salah satu amalan-amalan soleh yang perlu kita terapkan dalam kehidupan kita ialah kita selalu melakukan kebaikan-kebaikan, di mana setiap kebaikan yang kita lakukan ini akan menghapuskan dosa-dosa kita ataupun kesalahan-kesalahan kita. Maka sebab itulah setiap kebaikan yang kita lakukan tadi diiringi dengan kebaikan tadi, maka akan menghapuskan kesalahan-kesalahan kita. Maka dari itu, marilah sama-sama kita menjadi insan yang selalu melakukan kebaikan. Tidak kira kebaikan yang kita lakukan sebesar mana sekalipun, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala besar. Kenapa? Kerana tujuan dan juga objektif kita adalah untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini Fadil Ustaz Ibrahim Kasim tidak dapat hadir. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kesihatan ke atas beliau, dan insya-Allah pada minggu hadapan kita doakan semoga beliau dapat hadir, dan mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan untuk beliau meneruskan dakwah beliau dalam menyampaikan risalah tauhid ataupun dakwah beliau itu nanti. Semoga Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada beliau dan juga kepada kita lah yang hadir. Jadi berbalik kepada kebajikan dan kebaikan yang kita lakukan, setiap kebaikan yang kita lakukan pasti ada ganjaran insya-Allah. Tapi yang paling penting, kita memerlukan kasih sayang Allah SWT, di mana nikmat yang Allah kurniakan kepada kita begitu besar sekali. Maka sebab itulah, kalau kita nak balas kurniaan Allah SWT, tentu sekali tidak dapat dibalas. Cubalah mata ni mungkin kita dapat tidak diberi penglihatan melihat. Mungkin gelaplah masa depan, tetapi sebenarnya kalau kita lihat orang-orang yang tidak diberikan penglihatan, ada mata tapi tak dapat melihat, mereka tetap dapat juga meneruskan kehidupan dan sabar menghadapi cabaran hidup mereka ini. Mereka terlepas daripada melakukan dosa-dosa, melihat perkara yang mungkar, melihat perkara yang dilarang oleh Allah. Contohnya lah, ini kerana mata, kita selalu ada peribahasa mengatakan dari mata turun ke hati, betul? Jadi bila mata tadi tidak jaga, bukan saja turun ke hati, tetapi dia membawa kepada dosa kepada Allah Taala. Melihat perkara yang dilarang Allah. Contohnya melihat perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin ada orang mengatakan pandangan pertama tak apa kan, Ustaz? Memang, tapi kalau pandangan pertama tu terus menjurus, terus menerus, itu dah bukan pertama. Dia dah sampai 2-3 kali. Sekali punya pandang, terus kita bila melihat suatu perkara yang ada kaitannya tentang maksiat dan kemungkaran, kita lekas toleh ke arah lain. Tapi memang bila kita mandu, menaiki motor, ada kalanya kita tidak dapat elakkan. Kalau kita sekali pandang saja membahayakan pengguna jalan raya, contohnya lah, itu ada sebab-sebab yang tertentu. Jadi kalau kita lihat mata, nikmat mata yang Allah berikan kepada kita begitu besar sekali. Nikmat apa? Telinga, nikmat tangan, kaki yang Allah berikan. Kalau kita lihat mereka-mereka yang tidak mempunyai tangan, kaki, tetapi masih boleh berdikari, masih boleh berusaha. Ini kan apakah kita yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita? Berapa lama kita sudah hidup di dunia ini? Mungkin sudah ada yang 40 tahun, ada yang 50 tahun, ada yang 60 tahun, ada yang 70 tahun dan sebagainya. Ini semua selama bertahun-tahun kita manfaatkan anugerah atau nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kita bersyukur di atas nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita.
Maka sebab itulah kita disuruh ucapkan kalimah-kalimah thayyibah, kalimah-kalimah yang baik, yang mana insya-Allah bila kita menyebutnya, ia sekurang-kurangnya akan memberikan peringatan kepada kita bahawa sesungguhnya Allah yang Maha Pengasih, yang tidak ada kasih sayang melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau seorang ibu tadi kasih ataupun cinta kepada anak-anaknya, Allah lebih kasih kepada kita. Maka sebab itulah wajarnya kita sebagai orang yang bersifat syukur, yang diberikan kurnia Allah oleh Allah SWT sebagai orang beriman, hendaklah selalu mengucapkan Alhamdulillah, ucapkan Subhanallah bila kita melihat suatu perkara-perkara yang ajaib, dan ucapkanlah kalimah-kalimah La ilaha illallah di mana saja kita berada. Bukan susah sangat kita nak sebut kalimah-kalimah ini. Kita dah ada modal. Allah dah berikan kita lidah dan bibir untuk sebut. Tetapi ucapan itu nak dibandingkan dengan dunia dan seisinya, kalimah La ilaha illallah tidak ada tolok bandingnya, lebih berat daripada kalimah tersebut. Jemaah yang dihormati sekalian, kita akan kembali menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, tentu sekali masa di akhirat sana memakan masa yang beribu, malahan tak terkira lah, abadan abada, buat selama-lamanya. Cuba bayangkan, bila mana kita sebagai seorang mukmin, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apakah bekalan? Apakah bekalan yang kita bawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Kita ada kawan-kawan saya sendiri yang dulu satu perjuangan, satu pengajian, dah dipanggil oleh Allah SWT. Jadi kadang-kadang malaikat datang, dia tak beri isyarat, tiba-tiba datang menyebut kita. Kita tak boleh cakap nanti dulu sebentar, kasih aku apa beramal, kasih aku bertaubat dan sebagainya. Tidak. Bila masa ajal kita sudah sampai, maka dari itu kita akan kembali kepada Allah SWT. Jadi kita cuba fikirkan, apakah bekalan yang akan kita bawa nanti bila kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah SWT telah berfirman, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Maka carilah bekalan, kerana sebaik-baik bekalan adalah takwa. Inilah takwa yang akan kita bawa nanti bila kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dari itu, setiap gerak, langkah, tindak tanduk kita sebenarnya adalah menjadi amalan-amalan kita. Allah yang bisa pengasih, penyayang tadi memberikan kekuatan kepada kita. Kemanakah kekuatan dan kemanakah segala amal-amal kita yang kita lakukan? Dan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih juga akan menempatkan orang-orang yang disebut sebagai orang muttaqin tadi, orang bertakwa tadi, di tempat yang paling tinggi di sisi Allah, yakni syurga yang disediakan untuk mereka. Marilah sama-sama kita mengamati firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat ke-133, di mana Allah telah menegaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. U'iddat lil muttaqin. Di akhir ayat Allah mengatakan apa? Dan kami sediakan untuk orang-orang itu yang bertakwa tadi dengan ampunan dan juga syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Jemaah yang dirahmati sekalian, maka Allah SWT mengatakan wasari'u ila maghfirah, dan bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhanmu. Jadi Allah SWT membukakan luas pengampunan kepada mereka yang ingin kembali kepada Allah SWT. Kita ni semua sekarang sedang dalam perjalanan menuju ke alam akhirat, tak tahu bila. Tetapi kita sentiasa mengharapkan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala, di mana Allah sentiasa membuka luas keampunan kepada hamba-hambanya.
Dia Allah merintahkan kepada kita, dan bersegeralah kamu kepada keampunan. Tidak kira di mana kita berada, tidak kira apa yang kita lakukan, yakinlah Allah melihat apa yang kita buat. Jadi Allah menjanjikan syurga itu seluas langit dan bumi. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang bertakwa. Untuk mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala, Allah SWT telah menegaskan apa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra' wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tak semudah kita nak masuk syurga, jemaah sekalian. Nak masuk syurga ada dia punya liku-liku, ada dia punya cabaran yang perlu kita lalui tempat-tempat itu. Sama jugalah, kalau kita nak mendapat suatu kejayaan, kita kena mendaki, kita kena menaiki gunung, mendaki bukit dan ranjau sebagainya. Bila sampai masa, insya-Allah kita akan diberikan anugerah dan sebagainya lah. Sama juga dalam kita mengharungi kehidupan dunia ini. Selepas itu kita akan menghadap Allah SWT, dan inilah amalan yang aku persembahkan kepada Engkau ya Allah, ikhlas kerana Engkau ya Allah, maka Allah akan berikan syurga yang luasnya antara langit dan bumi, lebih luas dari itu, nikmat yang tidak ada tolak bandingnya. Tapi syaratnya Allah mengatakan alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Apa maknanya? Yaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya pada masa senang dan susah. Jadi kalau kita ada harta, sama ada suatu senang dan susah, jangan lupa untuk kita mengeluarkannya. Ini salah satu daripada ganjaran ataupun ampunan Allah SWT. Sebenarnya orang yang mengeluarkan harta tadi di jalan Allah SWT, dia akan mendapat pengampunan. Salah satunya dia akan mendapat pengampunan Allah SWT. Seterusnya Allah mengatakan apa? Wal kadhiminal ghaidha. Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Dan yang sanggup menahan marahnya. Ini dia. Orang kata apa, kita sabar. Tapi kalau orang mengatakan hal-hal yang mengaibkan agama Islam, kita perlu pertahankan. Jangan sabar ada tempat babe. Kalau orang menghina agama Islam, kita perlu mempertahankan, menerangkanlah. Cara kita menerangkan tu, mempertahankan, bukan kita marah, tetapi menerangkan kepada yang hak. Qulil haqq walau kana murran, katakanlah yang benar walaupun didengar pahit. Anak kita tak sembahyang, kita sabar, cubaan. Aku cakap betul-betul cubaan. Tapi ni bukan cubaan, kita kena tegur ataupun kena bilang perkara yang hak. Tapi kalau kita diuji dengan berbagai cabaran, kita disuruh sabar. Wal kadhiminal ghaidh, dan seterusnya Allah mengatakan wal 'afina 'anil nas, dan hendaklah kamu memaafkan kesalahan orang lain. Ini dia. Kalau ini kita dapat lakukan, insya-Allah kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah Subhanahu wa taala suka kepada orang yang melakukan kebaikan. Boleh? 3 perkara tadi. Alladzina yunfiqu, mengeluarkan nafkah tadi ataupun infak tadi secara di waktu senang dan susah. Waktu senang nak keluarkan berat, apalagi waktu susah. Tapi waktu susah, walaupun ada dalam kocik berapa dolar, contohnya lah $10, dia tetap keluarkan berapa sen? 20 sen. Contohnya, kalau ada lebih daripada 1,000, dia akan keluarkan lebih daripada itulah, contohnya. Apa lagi di waktu senang tadi. Dan kita al-kadhiminal ghaidh, dan dia dapat menahan marahnya. Ini salah satu daripada orang-orang yang mendapat ampunan Allah Subhanahu wa taala dan dijanjikan syurga. Dan seterusnya, bukan itu saja, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum
dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Dan seterusnya Allah SWT mengatakan, dan yang juga orang-orang yang melakukan perkara keji ataupun mengenai dirinya sendiri. Mereka ini bila melakukan perkara keji tadi dan mengenai diri, dia lekas bertaubat kepada Allah SWT. Mereka ingat kepada Allah, beristighfar lah contohnya, lalu dia memohon ampun, astagfirullahaladzim, tapi dia tak buat lagi. Astagfirullah tapi buat lagi. Tutup mata tapi buka mata sikit. Maksudnya apa? Dalam kita melakukan kesalahan, dosa tadi, lekas-lekas Allah mengatakan apa? Fastaghfaru lidzunubihim, maka mohon ampun ke atas apa? Segala perbuatan buruk itu. Jangan dia mengulangilah perbuatan tadi, yang ini mohon ampun kepadanya terhadap dosa mereka. Ini Allah mengajarkan kepada kita, wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah Subhanahu wa taala mengatakan sedang mereka mengetahui. Jadi orang-orang yang seperti ini, kata Allah, yang demikian sifatnya, balasannya ialah keampunan daripada Tuhan mereka dan syurga-syurga. Ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Jadi kalau kita buka surah Ali Imran, kita kena sekali buka, kita hayati maksud dan maknanya, di mana Allah Taala mengatakan mereka kekal di dalamnya, yang di dalam syurga. Yang demikian itu adalah sebagai balasan untuk orang-orang yang beramal. Jadi inilah salah satu sebabnya mengapa kita jangan, kata orang tu jangan jemu melakukan kebaikan, amal ibadah, kerana selagi kita hidup kat dunia ni, selagi itulah kita disebut sebagai darul amal, negeri yang melakukan tempat mengerjakan amal. Bila kita dah kembali kepada Allah SWT, itulah yang disebut sebagai darul jaza atau negeri pembalasan. Dah tak boleh kita melakukan amalan. Jadi mudah-mudahan menurut firman Allah SWT dalam ayat ke-133 memberikan kesedaran kepada kita untuk kita terus melakukan amal ibadah, dan mohonlah kebaikan. Mudah-mudahan Allah menerima amalan kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.